Assalamualaikum, saya Arif Adika. Dan baru-baru ni saya baru putus dengan saya punya girlfriend. Sebab dia cakap saya ni tiada masa depan. Saya asyik main rugby je. Main rugby. Dan dia cakap kalau boleh dia mahu lelaki yang ada masa depan, yang kerja bagus. Kalau boleh lelaki tu dia bilang biarlah kerja askar. Dan saya cakap dengan dia, eh, saya pun ada kelebihan. Saya pandai menyelam. Menyelam. Kalau saya menyelam, saya boleh tangkap penyu. Tapi dia cakap dia tak mau menyelam. Dia tak mau ikut saya menyelam. Dia mau saya bawa dia naik perahu naga. Perahu naga. Dan satu lagi, hari tu dia jemput saya pergi kenduri rumah family dia. Lepas tu saya tengoklah kenduri tu pun macam sunyi je, tak meriah. Lepas tu saya pun mainlah muzik. Saya main gambus. Gambus. Lepas tu bapa dia dari belakang dia datang dengan perut yang boroi. Dia tegur saya, dia sound saya. Woi. Kau tahu kan ni kenduri tahlil. Kau main muzik kenapa? Dan itulah kisah saya.